Orang Jepun bukan maksum kerana sikap Jepun tidak kena pada tempat mengenai budaya groupism. Cepat tengok tiga contoh ini. Saya Kamal sudah menetap di Jepun sejak tahun 2014. Pada zaman sekarang, ramai ahli akademik yang menggunakan istilah shu dan shuki iaitu groupism. Kita tengok tiga contoh ini. Orang Jepun juga ada sikap begini. Sekiranya dibawa ke tahap yang lebih ekstrim, orang Jepun akan mengikut satu-satu grup secara membuta tuli. Yang nampak salah, bagi mereka akan nampak betul pernah kau saya beritahu mengenai sikap lain Jepun yang orang tak tahu. Kalau orang Jepun masih tak rapat dengan kita, agak mencabar untuk mendapatkan keyakinan mereka dan kepercayaan. Tetapi, kalau sudah mendapat keyakinan orang Jepun, kita buat perkara salah, mereka akan nampak benda itu adalah betul. Dan mereka akan sentiasa sokong kita. Tonton hingga habis, di akhir rancangan akan ada bonus percuma. dalam sejarah ini telah berlaku terutamanya dalam Perang Dunia Kedua. Atas suruhan Maharaja, semua rakyat ikut bagi membantu untuk menguasai dunia. Tanpa sebarang soal. Dan kita dapat lihat orang Jepun ikut membuta tuli. Dan itu adalah agenda politik akibat daripada semangat nasionalisme yang melampau. Walaupun secara itu berlalu bertahun-tahun lepas, tetapi perkara sedemikian masih berlaku pada zaman sekarang. Kalau seseorang itu bertindak sebagai whistleblower bagi sesebuah syarikat yang membuat salah Akhirnya, dia sendiri akan tersingkir atau disingkirkan Sifat orang Jepun yang kurang baik boleh dilihat pada kes syarikat Olympus Iaitu syarikat gergasi kamera Jepun Skandal itu dikatakan antara yang terbesar dan yang paling lama berkaitan dengan penyembunyian rekod kerugian kewangan dalam sejarah korporat Jepun. Dengan skip video ini lagi kerana nak tunjuk contoh yang sangat kontras dengan sifat asal orang Jepun. Selain itu, orang Jepun yang mempunyai semangat shu dan shugi, mereka pentingkan grup. Pada masa yang sama, orang Jepun tak ambil kisah orang luar. Ini membuatkan orang Jepun ekstrim dan kurang sifat toleransi. Sesetengah orang Jepun sendiri juga perlu berhadapan dengan jiran yang mempunyai sifat sebegitu. Sebagai contoh, kalau ada satu kereta berhenti sekejap dan ia terhalang, jalan-jalannya terhalang berdekatan dengan rumah jiran tersebut, jika kan berkata begini, jalan ini orang lain lalu. Tetapi pada waktu yang lain jiran yang kurang baik itu pun membuat perkara sama iaitu parking dan menghalang jalan atas urusan kerja. Lagi teruk pula dia parking lama-lama dan buat hampir tiap-tiap hari. Nampak kayanya orang lain yang lalu itu adalah dia sendiri. Bukankah kalau kita berhenti sekejap pun ada urusan yang kerja yang penting? Nanti kita bergerak ke tempat lainlah. Bukan dia sahaja ada urusan penting, kita pun ada. Begitulah keadaan sesetengah orang Jepun agak degil. Tetapi, sifat-sifat orang Jepun seperti yang ditunjukkan tadi membolehkan bangsanya sendiri menghormati tempat dan benda. Contohnya peraturan-peraturan tertentu seperti larangan merokok, tak boleh buat bising dan pelbagai lagi. Ini membantu bagi menyediakan kawasan yang mudah untuk hidup serta selesa dan nyaman. Dalam konsep Shu dan Shugi, berada di dalam satu-satu grup membolehkan orang Jepun hormat nilai-nilai dalam kumpulan. Sifat ini berorientasikan terhadap sesebuah kumpulan. Seterusnya, meningkatkan produktiviti, kerjasama dan mampu bertanding dalam persaingan antarabangsa mengenai siri video Jepun Bukannya Maksum tapi seseterusnya, dia ceritakan mengenai hubungan interpersonal yang kurang biasa mohon kalian tunggu ya oh ya, yeah. tengok juga video-video ini dan tekan butang like, subscribe dan butang loceng supaya dapat follow video-video terbaru kami serta gunakan password ini untuk download nota cara memohon maaf Jepun